Yuk hidupkan lampu flashnya, angkat tangannya semuanya. Ya Habibal Qalbi, Ya Khairal Baraya, Ya Li Jitabil Haki, Rasulul Hidayah. Ya Habibal Qalbi, Ya Khairal Baraya, رسول الهدايا يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله bersama-sama semuanya التجد يا Salamkan rindu untuk engkau.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.